excellence emulator ExEm DM025 set D. Hopefully dah ada lah yang try buat. Okay. Dan kita bolehlah discuss sama-sama. Jangan pula mengaku apa tak buat lagi. Walaupun tak siap tak apa. Janji try. Sekejap ya. B, C, C, D. Nanti, okay. Let's look at question section A. Section A, set D, section A. Agak-agak boleh tak? Ni chapter 1 ni. Number 1 okay. Boleh number 1? Hello, ada respon tak? Dengar ke tak? Hello? Dengar, madam. Saya tak dengar lah. Kenapa? Saya tak tahu nak buat, nak kat mana ni. Sekejap. Anis respon tapi saya tak dengar. Tengok mic je. Okay. Okay. So number 1, chapter limits. Okay, chapter 1. Hopefully okay lah, tak ada masalah lah. You just substitute je. Okay. Substitute into function. Then kalau dapat jawapan, so itulah jawapan dia. Direct lah. Alright. And then kalau dapat bentuk 0 over 0. Okay, 0 over 0 that we call as indeterminate form. Indeterminate form. That means kita ada dua lah. Ada dua choice kan. Either by using solve by using multiply by conjugate. Okay. Or factorize. Ada dua lah. Alright. So awak kena pilih lah. Kalau ada bentuk set lah. Okay. Then kalau kena factorize. Okay. Number 2. Pun sama chapter 1. Okay. Number 2. Evaluate x plus 5 over modulus. Modulus x plus 5. Right. Kita tengok number 2. Okay. Limit x approaches to negative 8. Alright. Awak try substitute direct. Kalau substitute direct dapat answer, itulah jawapan dia. Okay. Ni topik limits Okay. So kita substitute limit x approaches to negative 8. Alright. X plus 5. So saya substitute. Ni negative 8 plus 5. Over. Ada modulus tu. Okay. Modulus negative 8 plus 5. Okay. Then ke bawah lah. Okay. Then negative 8 plus 5 is negative 3. Alright. Over modulus modulus negative 3. Betul tak? Then kenapa saya tak define modulus? Kan saya cakap kalau soalan limits ni awak try dulu direct substitution. Alright? Direct substitution. Kalau dapat 0 over 0, so kita fikir dua method yang kita discuss sebelum ni. Alright. Tapi kalau ada jawapan, maksudnya dapat value, that means itulah jawapan dia. Alright. Itulah jawapan dia. So negative 3 over modulus modulus negative 3 is 3. That means the answer is negative 1. Boleh ya? Okay, boleh ya? Ni kita buat direct substitution lah. Right. So the correct answer is negative 1. Okay. Next. B. Dah. Okay, B. B limit x approaches to 9. Right, x squared minus 81 over
3 minus cert x. Okay, firstly, you substitute x is equals to 9. Okay, so bila awak substitute, congak je lah. Right, 9 squared, 81 minus 81, so we get 0. And then 3 minus square root of 9, there is a 0 juga. So we get 0 over 0. 0 over 0 is not equals to 1 Right, awak kena ingat lah ni. 0 over 0 is not equals to 1. Ini kita panggil indeterminate form. Right, so bila indeterminate form, that means we have two methods lah to solve for this question. Multiply by conjugate and factorize. Okay, so untuk case ni kita nak apply multiply by conjugate. Awak ingat exam nanti subjektif. Jadi awak kena tunjuk step by step dan kita tak jumpa dah. Awak kena ingat juga tu. Sebab jumpa tu penting sebenarnya. Alright. Okay, exam nanti subjektif, jadi awak kena tunjuk step by step. Ikut apa yang saya marking subjektif awak tu, soalan subjektif. Sekarang individual assignment lah. Ada yang skip step, kalau skip step jawapan betul tetap tak dapat markah. Tolonglah ingat apa yang saya ajar, awak tu nak ikut. Jangan derhaka. Okay, ikut je. Sebab saya pun marking exam juga kan. Jadi saya tahulah kat mana nak bagi markah, kat mana nak tolak markah. Alright. So ikut saja. Okay. Then jawab soalan matematik ni dia jawab ke bawah. Bukan dia jawab ke kanan. Alright. Tu ke kanan tu kita baca buku. Ni matematik ni kita ke bawah. Alright. Kita tulis ke bawah. Equal ke bawah. Tolonglah faham, benda simple je tu. Okay, then ni saya factorize. X squared minus 81, tu saya factorize. X minus 9 times X plus 9 over 3 minus cert X. Right, kita nak multiply by conjugate ni. Kan, kita nak multiply by conjugate. So conjugate is, cert ni dia tak kisah duduk dekat numerator ke denominator. Okay, janji ada cert kan. Inilah bentuk cert dia. Alright. Lepas tu kita nak multiply by conjugate. Conjugate kita apa? Awak tengok depan cert tu apa. Tambah ke tolak. So kat situlah yang berubah. Alright. Ni simbol berubah. Ada lagi yang tak faham ni. Okay. So conjugate is 3. Okay, 3 plus cert x over 3 plus cert x. Right, ni multiply by conjugate and then dapatlah satu markah kat sini. Right, awak tak tunjuk multiply by conjugate, so nak bagi macam mana? Markah kan? Tak ada istilah matematik ni daripada langit, tahu tak? Okay. Astaghfirullahaladzim, tak sengaja efek benarnya. Okay. Peringatan. Lepas tu saya dah factorize x squared minus 81. Okey dah. Apa yang kita boleh buat? Kita darabkan dengan sini. Ni kita expand darab dua ni. Okey. So perkataan limit ni tulis. Selagi awak tak buat substitution, awak kena tulis. X plus 9, okay, times dengan 3 plus cert x over, saya nak expand denominator, okay, denominator ni A minus B, ni sifar dia, cert B plus, darab dengan A plus cert B, multiply by conjugate. So awak akan dapat apa? Awak akan dapat, ni, awak expand dah selesai, okay, ni express A squared minus dengan B. Okay, so awak akan dapat gitulah. A tu apa? A tu 3. 3 squared. Okay, ni sini 3 squared. 3 squared is 9. Minus dengan cert x times cert x. Okay, x. Kenapa minus? Sini. Sebab ni negatif darab dengan positif. Negatif darab positif, so we get negatif. Ada juga yang tukar lagi. Okay. Then nak kena buat apa ni? Boleh cancel out tak?
Tak ada term kan, x minus 9 ni x plus 9 and then we have 9 minus x. So kita jadikan pattern yang sama lah. Sebabnya kita nak factorize, nak cancel out lah. So apa yang kita boleh buat adalah x plus 9, 3 plus x. Saya factorize negative. Right, negative. So we get, berapa tu? Negative 9. Negative 9, okay, plus x. Correct. Okay, nampak tak? Okay, saya factorize negative. Jadi, barulah awak boleh cancel out. Nak cancel yang mana? Ni nampak tak? X minus 9, sini x minus 9. Kan? So yang tinggal tu awak substitute value of x. Substitute lah. Continue sendiri. Ada 2 step lagi. Okay. So dapatlah answer. Okay. Boleh ya? Ni chapter 1 IDF form. So you must multiply by conjugate. Kenapa? Ada set form. Boleh faham? Alis. Ada tak Alis ke ni? Ada kan? Titu. Alis Hidayah. Ada. Okay. Next, number 3. Okay, the diagram below shows the shaded region that is bounded by the curve y is equals to x cube. Okay, y equals to x cube. Yang mana? Yang ni, yang merah ni. Ni y is equals to x cube. And then y is equals to set x. Ni yang biru ni. Y is equals to set x. Okay, then soalan dia apa? Find the area. Okay, find the area of the shaded region. Bila area melibatkan integration. Kan? Integration. UPS kita pun topik integration. Alright. Jadi kalau nampak ni agak-agak kita nak integrate respect to apa? X ke Y? Yang senang lah. Alright. X pun boleh, Y pun boleh. Okay. Saya ambil yang biasa je lah. Okay, kita integrate with respect to X. Okay. So area is equals to integration. Nak integrate with respect to X ni. Okay. Integrate respect to X, that means limits of integration dia mesti dekat X axis. X axis. Okay. Daripada mana ke mana. Okay. So awak nak tahu daripada mana ke mana. Awak tengok dekat intersection. Okay. Intersection, point of intersection between two curve. Right? Between two curve. So kalau awak nampak dekat point origin 0, 1 intersect kan. Lepas tu kat sini satu lagi ni. Ni point dia 1 ni. Okay, kat sini satu lagi. Alright. That means limits of integration start from 0 until 1. Satu. Okay, dekat intersection point. And then equation must be y in terms of x. Alright. Now y in terms of x. Okay, then then kita integrate lah. Integrate lah dengan betul. Kita ada function 2 ni kan. Okay, function 2. So kita nak kena tahu siapa tolak siapa lah. Saya let y1 minus dengan y2. Integrate with respect to x. y1 minus y2 sebab involving two equations. Right. Okay. So siapa dia? y1. Okay. Yang paling atas. So ingat bila integrate with respect to x. Okay. With respect to x axis. Okay, that means yang paling atas daripada x, function x. Ini sini. Yang paling atas sekali. Ini adalah y1. Right? So y1 is set x. Minus dengan, okay,
function yang bawah daripada y1, that means yang ni lah. Nampak tak? Mana ya? Sini. Ni kan. Sini. So daripada x-axis tu, yang ni lah. Alright. Curve for x cube. X cube. Okay, dx. Alright. Boleh ya? Then, kalau x ni, set x saya tukar kepada power half. Boleh? Nak suruh senang kan? X power half. Bolehlah integrate terus. So, awak integrate lah dengan betul ya. Berhati-hatilah untuk UPS nanti. Okay, integrate power half. Power half, so power dia mesti plus 1. That means x power 3 over 2. Bahagi dengan 3 over 2. Tolong tulis dengan betul. Bahagi dengan 3 over 2, that means darab dengan 2 over 3. Jangan tukar. Ada lagi hak tukar ni. Right? Bahagi dengan 3 over 2, that means you multiply with 2 over 3. Okay, minus x cube. So x cube, x power 4 lah. Right, x power 4 over 4. Bila integrate, dah hilanglah simbol dx tu. Dx that means with respect to x. Okay, bila awak dah integrate, kita tulis limit dia 0 to 1. Tak ada lah plus c ni. Okay, berhati-hati ya. Siapa yang saya return balik tu, tolonglah. Janganlah ulang kesilapan yang sama. Assignment awak tu kan. Okay, tak ada plus c ni. Sebab ini adalah definite integral. Definite integral that means we have limits of integration. Daripada mana ke mana kita integrate. Alright, next step is, kita memang guna calculator tapi awak kena show juga. Alright, mesti show. Show your substitution. Markahlah di belakang ni. Okay, markahlah kan ni. Daripada sini, daripada mula-mula, markah, integrate and then show your substitution and then the last part is answer lah. Alright, answer, correct answer. Awak continue sendiri. Jenuh pula saya nak habis kan. Okay. So, satu markah last. Alright. Mesti tunjuk step by step. Okay. Mesti tunjuk step by step. Awak jangan assume examiner tu faham apa yang ada dalam hati awak tu kan. Awak kena luahkan atas kertas baru saya tahu. Okay. Kalau awak tak tulis, manalah saya tahu apa yang ada dalam hati awak, dalam kepala awak tu. Boleh ya? Continue sendiri. Okay, next. Volume. Okay, dah. Dah ya? Volume pula. Find the volume of the solid generated by rotating completely the region bounded by y is equals to x cube, y is equals to 1, y is equals to 27. Okay, and y axis, about the y axis. Dah mention dah. About of y axis. Okay, function yang sama lah. Okay, diagram yang sama. So, kita nak cari volume. So volume, V, tulis formula. V is equals to pi. Dia bagi, ni bounded by function x cube. Ni x cube. Okay, and then line y is equals to 1 and y is equals to 27. Line yang diberi ni, ini adalah sebenarnya apa? Limit of integration. Daripada mana ke mana? From A to B. That is from 1 until 27. Right. Y tu kan? Itu Y kan dekat Y axis. So kita nak integrate with respect to Y. Function dia apa? Function dia mesti X in terms of Y. Formula yang betul ya. Awak dah dapat tulis macam ni, macam sebiji macam saya ni pun dah dapat satu markah dah. Ada pi, ada formula x squared and then ada limits of integration. Alright. Then
kita pun buatlah function x in terms of y. Alright. Ni given. Y is equals to x cube. Right. Kita nak jadikan x in terms of y. Okay, so macam mana nak jadikan x in terms of what or y? That means you must taking power 1/3 both sides. Right? Power 1/3 both sides. Kenapa? Sebab ni kita boleh cancel out. Nampak tak? So dia akan jadi x power 1. So x. Y power 1/3. So dapatlah x in terms of y. X in terms of y. Then kita substitute into formula. So pi integrate 1 until 27. X is y power 1/3. Copy lah. Okay, jangan lupa pula tertinggal power tu. Ni power 2 ni. Ni formula kan. Okay, then dy. Alright. So bila awak simplify, dia akan dapat y power 1/3 times dengan 2. So 2/3. Dapat satu markah kat situ. Okay. Tak integrate lagi. Then you integrate lah. Okay, integrate correctly. So pi y, jangan tukar takir pula. 2/3 tambah 1. Awak tekan calculator. Alright, awak tekan calculator. Takut tak confident congok kan. 5/3. Okay, over divide by 5/3. That means multiply by 3/5. 1 until 27. Right. Then saya tinggal bagi kau lah untuk continue sampai habis. Okay, show your substitution and then write your correct answer. Boleh? Awak nak tahu jawapan awak tu betul ke tak? Tak ada masalah. Kita check guna calculator. Alright, kita check guna calculator. So 1, tekan ni simbol integration. Nampak tak calculator saya ni? Nak belajar matematik kena ada calculator. Kalau tak macam mana kan? Takut congak-congak tak reti tak betul. Sekejap. Limit 1 until 27. Okay. So function is function y terpower of 2/3. Alright. Sebab calculator kita ni dia by default variable is x. Tukarlah x. X power 2/3. 2/3. Ting. So dapatlah jawapan dia. Tukar pecahan boleh tak? Tak boleh bagi dalam perpuluhan je. Okay, tu cara nak check jawapan. So tak ada masalah lah kalau jawapan tidak diberi masa exam tu kan. Awak ada calculator. Alright. Okay. Then next. Section B. Saya berharap section A tu awak dah dapat dah full mark. 25 marks. 25%. Alright. Kat situ section A tu hopefully tak ada masalah lah. Setakat topik 1 dengan topik area volume. Okay. Next. Section B. Okay. Section B. Evaluate limit x squared minus 3x minus 10 over modulus. Okay, modulus of x minus 5. Kan saya kata kita check guna calculator dulu. Awak try substitute, masuklah calculator. Ada calculator kan? Okay, 5 squared minus 3 times 5 minus 10. We get 0. Nampak tak? Awak akan dapat 0/0. Denominator pun 0 lah. 5 minus 5 is equals to 0. So ini adalah indeterminate form.
Kita ada dua method. Okay, aku kena ingat gitu je. Dua method. Apa dia? Factorize or multiply by conjugate. Multiply by conjugate tak lah kan. So kita nak factorize. Ni. Jadi macam mana nak factorize? Awak nampak tak ni modulus? Okay, so modulus awak kena define dulu. Alright, awak kena define dulu. So how to define for modulus? Modulus x minus 5. Okay, write in piecewise function. X minus 5. Okay, for x. Macam mana nak check? Lebih besar daripada berapa? Awak buatlah x minus 5 lebih besar daripada 0 kan? So x greater than equals to 5. So x greater than equals to 5. Alright. And then tu positif. Ni positif ni. Yang negatif lah. Ni negatif. Negatif x minus 5. Sebab atas tu dah besar. Maksudnya satu lagi kecil lah. X less than 5. Besar that means positif. Alright. Less than kecil that means negatif. Okay. Untuk soalan ni lah. Kan. Okay. Then kita pun tengok soalan. Refer soalan. Soalan apa? Limit x approaching to 5 from the left. Okay. 5 from the left. Ni topik 1 takut ramai tak ingat kan. Lama dah kita tinggal topik 1 ni. Okay. 5 from the left. 5 from the left, that means simbol dia adalah less than. Alright. Takut tak ingat nak baca macam mana. Okay, then kita nak solve. So, limit x approaches to 5 from the left. X squared minus 3x minus 10 over. Kita ambil function dia, negatif. Alright, negatif x minus 5. Boleh? Okay. Then kat sini lah kita nak factorize. Alright. So factorize. Awak tekan calculator. X approaches to 5 from the left. Okay. So when you factorize, we get x minus 5 times, tekan calculator, x plus 2 over denominator negative x minus 5. So nampak tak? Bila awak factorize, dia boleh cancel out. Alright. Ni. Ini yang kita cancel. So, continue ya. Next, show your substitution and then answer lah. Dapatlah jawapan berapa. Continue sendiri. Boleh ya? Cuma saya nak peringatkan awak ni, inilah simbol negatif ni. Kalau awak tak define, okay, awak tak define, maybe ada student ditulis x minus 5 lah. Ada modulus, modulus tu ada makna. Bukan modulus yang letak saja-saja. Alright, awak kena tahu modulus tu mesti ada positif, mesti ada negatif. Alright, bukan dia letak saja-saja. Tiba-tiba awak buat modulus tu awak gantikan dengan bracket. Salah tak betul. Tolong berhati-hati. Untuk kes ni awak kena define. Sebab dia cari limit 5 from the left. Boleh faham? Fatihah? Izzati? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay. Next, number apa dah? Tak habis lagi. B. Yang tak ingat, salin lah. Kan? Untuk reference masa depan pula. Okay, kita berada week 15 ni. Lagi 3 minggu habis. Okay. B, given piecewise function, fx is equals to, ada 3 function tu. Determine the values of m and n if limit x approaches to 1 of fx and limit x approaches to 2 of fx exists. Alright, hint dia bagi adalah exist. So how to check the existence of limit? Right, limit from the left must be equal to the limit from the right. Okay, boleh ingat sifat ni? Limit, left hand limit is equal to
right hand limit. Alright. Then, saya contoh sini. Fx is equals to 8x plus m for x less than 1 and x squared minus 1 for x 1 to 2 and x plus n for x greater than 2. Alright. Okay. Hint dia bagi adalah limit exist. Apa maksud limit exist? Awak kena ada statement ni. X approaches to 1 from the right of fx must be equals to limit x approaches to 1 from the left. Betul? Awak mesti ada statement ni. Okay. Jangan pula awak buat sebelah-sebelah. Ni sini awak buat mula-mula awak buat awak cari dulu 1 from the right apa. And then next awak cari pula 1 from the left apa. Tak naklah gitu. Sebab kita nak tahu soalan ni nak uji apa yang awak faham bila kita bagi word exist tu. Right. Word exist tu menunjukkan okay, refer to limit right hand limit must be equals to left hand limit. Ni. Nak tengok term ni, statement yang ni. Okay, ada simbol equal tu. Awak kena faham lah konsep ni. Okay, then barulah kita refer dekat piecewise function. 1 from the right. Ni, 1 from the right. So, refer to piecewise function. Simbol dia adalah ni, x greater than equals to 1. Ni 1 from the right. So, copy function. Function is limit x approaches to 1 from the right and x squared minus 1 equals to okay 1 from the left. Okay, 1 from the left. Mana 1 from the left? Ni adalah 1 from the left. That means simbol dia adalah x less than 1. Okay. So, function apa? Function is 8x plus m. Mesti ada macam ni. Sebiji macam ni yang saya buat ni. Awak follow je. Jangan derhaka Kalau tidak awak tak dapat markah. Saya ajar-ajar ni sebabnya nak suruh awak dapat markah. Kalau ajar awak tak usah ikut saya, baik tengok video je pun kan. Video UP Safe 3 pun tak ramai lagi tengok tu. Dia ingatkan saya tak tahu bukan ni. Okay. N x squared minus 1. Show your substitution. Sini 8 times 1 plus m. Right. So sampai awak dapat equation lah. N in terms of m kan. N minus m is equals to 9. So we get the first equation. Alright, dapat macam tu. Okay, then apa lagi hint yang dia bagi? Limit x approaches to 2 of fx does exist. So buatlah satu lagi. Okay. Limit x approaches to 2 from the right of fx is equals limit x approaches to 2 from the left. Right. So copy function x approaches to 2 from the right. Okay. So function is which one? 2 from the right. Ini kan? 2 from the right. Greater than. Okay. Greater than or equal. X plus n is equals to limit x approaches to 2 from the left. Okay. 2 from the left. Which one? Ni kan? X less than 2. Right. So function is n x squared minus 1. Okay, make sure awak baca function tu dengan betul. Alright, dengan betul. Then kita substitute. Awak tak dapat A maths rugi sangat lah.
2 plus n is equals to n times 2 squared minus 1. So, dapat je terus n kan? Berapa tu? 4n minus n. So, we get 3n is equals to 2 plus 1, 3. Direct. N is equals to 1. When you get the value of n, you substitute into this equation. So dapatlah value of m. Dah siap. Boleh? Find dy dx. Differentiation. Differentiation topics. Berapa? Topic 3. Limit of topic 2. 2, 3. 2, 3. Application. Okay, dah ya? Next. Oh, hilang simbol. Number 2. Ni topik 3. Okay, topik 3 differentiation. Topik 4 differentiation of trigo. Trigo exponent log. Alright. And then topik 4 application. Ni ada ada bracket. Hilang simbol tu. Okay. Find dy dx of the following. Y is equals to 5x plus 4 cube times 3 minus 2x squared. Awak tengok hubungan dia adalah darab. Kan? Okay, awak tak boleh nak expand lah. Kenapa? Sebab satu first term tu dia ada power 3, second term power 4. So tak mampulah kita nak expand kan. Jadi kita ada rules. Rules apa nak guna? Ni darab, maksudnya kita nak apply product rule. Right, nak apply product rule. Bila apply product rule, awak let dengan betul. U is equals to 5x plus 4 power 3. And then V is equals to 3 minus 2x squared power 4. Awak let tu ikut macam saya buat ni. Sebelah U, sebelah V. Lepas tu kat bawah dia adalah du dx or u prime. Samalah. Kan? So buat kat bawah dia. So now kita differentiate. Bawa power ke depan. 3 times. Ni copy. 5x plus 4. Okay, power reduce 1. Jangan lupa. Okay, power 2. Jangan lupa awak differentiate bracket. Okay, so differentiate bracket. We get 5. Right. Then you simplify 3 times 5. 15 5x plus 4 power 2. So now we have du dx or u prime. Okay, then dv dx. Dv dx is equals to 4 buat pergi depan. Okay, ni copy bracket. 3 minus 2x squared. Okay, power reduce 1. So we get 3. And then don't forget to differentiate bracket. Okay, so differentiate bracket we get negative 4x. Saya buat sesal dah tu. Okay, then bila saya expand, so we get negative 16. Negative 16x times 3 minus 2x squared power 3.
So ada dah dapat du dx, dapat dah dv dx. U prime, v prime. And then substitute into formula. So dy dx is equals to, masuklah dalam formula. V u prime plus u v prime. Substitute into formula. Okay. Bolehlah teruskan sendiri. Mesti show substitution into formula, dapat 1 markah. And then next awak dapatkan final answer. Sama ada awak nak expand, biasa kita factorize lah kan. Factorize, simplify. Okay, you simplify form lah. Jangan biar macam tu je. Sebab ni 4 markah. 4 markah tu awak jadi tengok u prime awak dapat apa, v prime dapat apa. 2 markah dekat situ. Okay, u prime, v prime. Lepas tu substitution into formula and then final answer. Right. Boleh? Okay, okay dah Isati? Boleh madam. Alia Natasha bersama saya. Okay. Next, number 2 Roman. Siapa yang dah buat tu kita check sama-sama. Siapa yang belum buat, tak ada telinga, salin sambil-sambil fikirlah. Bukan salin semata-mata kan. Number 2, y is equals to x cube over third x squared plus 2. Ni bahagi pula. Okay, kita nak apply quotient rule. Nak apply quotient rule. So you, dia sebenarnya insya-Allah awak boleh buatnya. Janji awak faham apa yang saya pesan kan. Saya cakap hari-hari duk ajar tu. Lepas tu awak tahulah macam mana nak solve. InsyaAllah bolehnya markah. Awak fikir mesti ada jawapan. Mesti ada jawapan. Okay. U is equals to x cube. V of course lah denominator kan. X squared plus 2. Saya buat power half. Alright. Okay. Then du, saya buat du dx or u prime. Du dx is 3x squared. Then dv dx or v prime. Okay, power half. Sini lah biasanya tak berapa nak betul ni. Power half buat pergi depan. So kat sini bracket x squared plus 2. Copy je. Power half ni minus 1. So you get negative half. Then jangan lupa differentiate bracket. So we get 2x. Okay, then simplify. Ni cancel out. Alright. So awak akan dapat dv dx is x over x squared plus 2 power half or third. Okay, gitu. Alright, dengan betul. U apa, awak identify, V apa. And then you differentiate correctly. Dapat 2 markah kat situ. 1, sini 1. Sini. Okay, dapat 2 markah free. Tapi biasanya student dia buat mistake kat sini lah. Dia missing sini. Dia missing 2x tu. Dah habis salah maksudnya. Okay, dapat markah kerja je lah. Alright. Okay. Then kita apply quotient rule. Siapa dia rasa dah pandai dah, tetap kena dengar juga. Okay, manalah tahu kan. Ada juga unsur-unsur tu bolah tu. So dy dx. Formula kita tak ada markah kalau tulis. Tapi kalau tulis insya-Allah lah awak akan ingat. Automatically ingat formula tu kan. V u prime minus u v prime over v squared. So v masuklah substitute into formula. Atau nak kita tunjuk sebab ada set. Saya tunjuk lah. Okay, v is x squared plus 2. Set u prime is 3x squared. Okay, minus u is x cube. V prime is x over
Third x squared plus 2. Kat sini awak dah dapat satu markah. Okay. Substitution into formula. Alright. Then kita simplify dulu. Saya bawa pergi depan ni. Sorry. Tak habis lagi formula. Over V squared. Okay. V squared is x squared plus 2. Set kan? Okay. Ni power half. Ini adalah V. Alright. Ni adalah V. Formula dia adalah V squared. Okay. Jangan lupa. Ada power 2. Right. Tu just substitute into formula. Then saya bawa pergi depan ni sekejap. 3x squared susun balik. Third x squared plus 2 minus x power 4 over third x squared plus 2. Okay, sini biasanya bermasalah ni. Dia nak simplify dalam bentuk pecahan ni kan. X squared plus 2. So nampak kat sini ada power half. Sini ada power 2. So dia akan jadi power 1. Right. So sini jadi power 1 lah. Oops. Adalah. Power 1. X squared plus 2. Okay, now untuk numerator. Awak nampak tak numerator ni, kita nak simplify ni, dia ada dua lapis kan. Buatlah comel sikit. Sini per dengan, sebenarnya dia per dengan 1. Nampak tak? Ni pecahan. Yang ni, yang ni adalah pecahan. Okay, yang ni pecahan. So kita nak equate the denominator. Denominator for numerator. Okay, ni kita nak simplify yang ni. Okay, nak simplify for numerator. Okay, numerator. Then awak nak buat apa? Kita multiply by denominator dia adalah ini lah. Multiply by third x squared plus 2. Sini pun sama. X squared plus 2. Right. So kat sini ada student sakut dia. Jadi 3x squared tak buat apa. Yang ni, ni. Dua ni. Okay. Third x squared plus 2 times third x squared plus 2. So bila darab, hilanglah. Okay, simbol third tu. Dia akan jadi x squared plus 2. Correct? Dia akan jadi power 1. Okay, then minus x power 4 over apa? Third, ni denominator dia kan? X squared plus 2. Right. Then, ni jangan lupa. Yang ni pula. Ni, ada x squared plus 2. So, bahagi dengan x squared plus 2. That means you multiply with 1 over x squared plus 2. Siapa yang agak-agak yang ada mesej saya tanya kan? Macam mana nak buat ni? Ni, saya tunjuk step by step ni. Okay. Then, simplify lagi. Simplify, apa yang boleh kita buat? Kita boleh expand. Alright. Ni kita expand yang ni. Kita expand. So, now we have 3x power 4 plus 6x squared minus x power 4 over denominator x squared plus 2. Power berapa? Nampak sama kan? Ni. Yang ni dengan ni. Okay. Beza dia adalah power. Right? Beza dia adalah power. Satu third. Third that means power half. Right? And then the other one is power 1. So half plus 1. So become 3 over 2. Right. Then yang ni boleh simplify ni. Ni. Ni 3x power 4. Sini minus dengan x power 4. So we get 2x power 4 plus 6x squared over x squared plus 2 power 3 over 2. And then satu lagi step.
So saya simplify, factorize. Okay, factorize apa? Factorize 2x squared times x squared plus 3 over x squared plus 2 power 3 over 2. Okay, dah siap. How many marks ya? Number 2 Roman. 4 je. Janji awak ikut flow step by step. Awak decide nak guna rules apa, lepas tu kita buatlah step by step. Alright. Make sure awak identify U dengan V, DU dx, DV dx dengan betul. InsyaAllah lah awak berada di jalan yang selamat. Satu jam. Okay, next. Hakim, adakah anda bersama saya? Ya, madam. Syahira? Wan Syahira Alia. Ya, madam. Okay. Okay, next. B, number 2B. Number 2B apa? 2. Ni. If y is equals to 2x squared plus 1 over x cubed, prove that x squared d squared y dx squared plus 2x dy dx minus 6y is equals to 0. Chapter differentiation. Chapter 2. Differentiation Proof. Soalan proof ni wajib ada ni. Okay. Kalau soalan proof, apa yang kita nak buat adalah, ni soalan proof awak kena cari sesa. First, awak kena cari dy dx, ini first derivative, dapat apa. And then next awak cari second derivative. D squared y dx squared. Dapat apa. Then next awak substitute. Substitute to show equals to right hand side. Boleh? Step dia gitu. Okay, syllabus DM ni, ini step dia. First, awak cari dy dx and then next you find second derivative and then next you substitute into equation and then to show right hand side. Right. Jadi, mari kita buat bersama-sama. B. Given y is equals to, nampak macam senang kan? InsyaAllah senang. 2x squared plus 1 over x cubed. Okay. Then 2x squared. Kalau awak rasa awak tak boleh nak differentiate direct. Awak bawa denominator tu buat ni atas. Tak apalah. Biar lambat asal selamat. X power negative 3. Kan? You differentiate dy dx is equals to 4x minus 3x negative 3 power minus 1. So we get negative 4. So we have dy dx is 4x minus 3 over x to the power of 4. Okay. Then itu baru first derivative. Right. Then awak kena cari second derivative. Right. So to find second derivative, buatlah lagi sekali. D squared y dx squared. Refer hot ni lah. Okay. Tak payah. Buat naik atas pula. Okay. To find second derivative, so differentiate 4x, we get 4. Alright. Power negative 4, bawa pergi depan. So, dia akan jadi plus plus 12. X power negative 4 minus 1. So, we get negative 5. Alright. So, ini akan jadi 4 plus 12 over x to the power of 5. Okay. Then,
And then kita nak substitute into equation. So given equation, ini given x squared d squared y dx squared plus 2x dy dx minus 6y. Okay. Given ni from left hand side from left hand side. Okay, ni left hand side. To show equals to right hand side. Jadi kesilapan yang students common mistake yang biasa buat lah. Dia buat kat sini equals to 0. Jangan sesekali buat equals to 0. Kita nak show left hand side is equals to right hand side. So janganlah sesekali soalan show awak buat equal. Tak boleh. Even soalan assignment individu. Ada kan? Number 4. Number 4 tak silap saya. Ada soalan show kan? Tak payahlah buat equal. Kita nak show dapat tak right side tu. Itu maksud dia. So tak ada equal. Okay. Then you substitute x squared. Okay. D squared y dx squared. Bila show ni nanti dia akan kasi cancel je sebenarnya. Okay. Sini ni. 4 plus 12 over x power 5. Ni second derivative. Okay, plus 2x. Okay, dy dx. Mana datang dy dx? Ni dy dx ni. Okay, so minus 4x minus 3 over x power 4. Minus dengan ada term y. Okay. Minus 6 tu. Minus 6y. Kita tak nak term y. Jadi awak substitute y in terms of x. Diberilah kan. Yang awal tadi. So times berapa tu? 2x squared plus 1 over x cube. Okay. Then you kena expand. Okay, expand. Lepas tu nanti dia akan cancel out lah. Expand sesuatu. Okay, ni next step is you expand. Expand until expand. Expand, simplify sampailah dapat jawapan equals to 0. So bila awak dapat equals to 0, that means shown lah. Alright. Expand, simplify, nanti akan cancel out. Okay, potong sampai dapat 0. Boleh ya? Soalan wajib ni. Okay, show ni, show untuk differentiation ni wajib lah. Aisyah? Boleh Aisyah? Boleh, madam. Nur Aisyah. Bukan dua orang Kak Aisyah ke ni? Seorang je. Itu. Nurul Aisyah Nabila. Di manakah? Nur Aisyah seorang. Nurul Nashihah. Aisyah Nabila ni gimana? Tak ada ni. Sekejap. Nurul Aisyah. Nurul Alis, Nurul Atira, Nurul Nadia. Nurul Aisyah Nabila. Aisyah Nabila.
Hello. Hello, madam. Ya, Aisyah. Awak masuk kelas saya tak? Saya masuk, madam. Lepas tu banyak kali saya keluar. Sebab naik dulu. Naik slow pula dah. Ha. Oh, tadi saya masuk awal-awal. Lepas tu, Hmm. nilai saya tu okey tu. Ya. Cubalah. Okay, cuba masuk ya. Saya mencari awak ni. Okay, bye-bye. Madam. Hello. Ya, madam. Ha. Masuk kelas saya tak? Saya tengok tengok kan, madam. Ya. Okay, bye-bye. Okay, let's continue. Siapa tak masuk kelas saya call terus Dan masuk kali dia nyerah pula depan skrin. Waktu saya nak cari tu. Kejap mana ni? Number 3 awak try lah sendiri. Trigo Trigo log. Trigo log. Nak tunjuk yang integration. Integration number 5. Kita tengok. Given that y is equals to x plus 5 show that differentiation dy dx is equals to 3x plus 10 over 2 third x plus 5. Hence, ada hence. Okay, jadi kalau ada hence tu maksudnya kita kena refer yang sebelumnya. Sekejap ya. Nak join Google Meet sekejap. Phone. Hence evaluate 3x plus 10. Okay. So, macam mana ni? Ada dua benda ya. Mula-mula dia suruh show dy dx. Maksudnya kita nak integrate, differentiate. Right? Differentiate. Lepas tu integrate. So dua benda lah ni. Okay. Dan awak kena tahu soalan nak apa. Okay. Yang mana dulu, yang mana kemudian. Soalan integration assignment, siapa yang saya tak marking tu saya pass balik. Sebab gini dah dia tak faham soalan. Tak faham kehendak soalan. Soalan nak apa dulu? Kalau ikut number 5 ni, yang dia nak adalah minta show dulu. Okay, show dulu apa dia. Hence, barulah kita evaluate. Dua parts lah. Okay, ada juga student dia buat evaluate dulu. Macam mana saya tak tahu. Okay, evaluate, lepas tu dia baru nak show. Tak boleh lah gitu. Kita ikut arahan soalan. Bukan kita ikut suka hati kita. Right. Bukan kita ikut suka hati Yang awak fikir mungkin macam-macam lah. Okay. Orang ni ikut cara A, orang ni ikut cara B. Tak nak. Kita ikut apa kehendak soalan. Alright. So now, kita nak differentiate. Di sini Okay, nak differentiate. So, ni lah. Given y is equals to x, set x plus 5. Alright. So, kita let u. Awak nampak tak hubungannya darab kan? Linear darab dengan set. Darab. So, darab kita nak apply product rule. Awak kena faham konsep tu. Okay. Untuk differentiation, kita ada rules dia selain daripada basic rule lah. Okay, product rule dengan integration. Quotient rule. Okay, dua product rule, okay, product rule ataupun quotient rule selain daripada basic differentiation.
Awak kena fikir macam tu. Jangan pula awak kata nak integrate kita guna product rule, guna quotient rule. Salah lah. Bukan integrate, differentiate. Okay. Differentiate So bila nak apply product rule, okay, make sure you identify for you correct U. U is X and then V is set X plus 5. So bila awak nak cari du dx or u prime and then find v prime or dv dx, sama je, step yang sama macam tadi saya tunjuk tadi. Number berapa tadi? Number 2 Roman, number 2. Okay. Lebih kurang itu. Sebab ada set kan. So awak dapat show lah. Okay, awak dapat show yang ni. Dy dx is equals to 3x plus 10 over 2 set x plus 5. Okay, then show. Itu first part. Second part is hence. Okay, hence evaluate. Okay, evaluate sama tak? 3x plus 10 over set x plus 5. Dia tak ada 2 kat depan tu. Okay, jadi dia gini je. Konsep nak jawab soalan hence ni kena refer yang sebelum tu. Dia kalau dia bagi y, so kita differentiate. Okay, differentiate dapat dy dx kan. Okay, then kalau kita integrate ni, integrate dy, okay, integrate dy dx, so awak akan dapat y ni balik. Betul tak? So maksudnya kita integrate, integrate ni dy dx ni. Saya contoh sini, 3x plus 10 over 2 set x plus 5 with respect to x. Okay, integrate yang ni, awak akan dapat y ni balik. So kita copy x set x plus 5. Cuma jangan lupa tambah c lah. Okay, plus c. Alright, plus c. C is arbitrary constant. Alright, awak nak buat A pun tak kisah. Boleh. Okay. So sebiji macam ni, inilah dia. Okay, ni kita guna konsep anti-derivative. Alright. Then, kita compare soalan. Awak nampak tak soalan dia ni kat depan ni adalah 1. Kan? Kat depan dia adalah 1. So, sini beza dia adalah 2. Alright. Jadi, macam mana kita nak hilangkan 2 ni? 2 ni kalau kita keluarkan, maksudnya dia akan jadi sinilah, dia akan jadi 1 over 2, betul tak? Okay, constant dia adalah 1 over 2 kan? So now kita nak cancel out ni, 1 over 2. That means awak bawa ke sebelah kanan. Alright? Bawa ke sebelah kanan macam mana? Awak kena multiply by 2 both side lah. Alright? Awak multiply by 2 both sides. So 2 integrate 3x plus 10 over 2 set x plus 5 dx kan. Ataupun konsep dia adalah you bring to the right hand side lah. Alright. So 2 times x set x plus 5 plus c. Nampak tak? Ni. Awak bawa 2 ke sebelah kanan. Multiply by 2 both side. Mesti balance Darab 2 sebelah kiri, darab 2 sebelah kanan. So yang sebelah kiri ni bila awak cancel out sini, nampak tak? Samalah dengan soalan ni. Kan? Jadi cara awak nak jawab tu, maksudnya inilah dia. Okay, ni dia. Copy jap sebelum saya nak ke sebelah kanan ni. Copy dulu. Okay, dah ya? 3x plus 10, set x plus 5. Okay, ni integrate 3x plus 10 over set x plus 5 dx is equals to apa tadi? 2 times x set x plus 5 plus c. Okay. Saya copy tadi Okay, then
Sekejap, sebab dia bagi definite integral. Dia bagi limits of integration. 4 to 11. That means, ni cara-cara nak menjawab soalan lah ni. Okay. So, saya copy. 3x plus 10 over cert x plus 5 dx. Okay, tulis sini. From berapa tu? 4 to 11. Okay, dx is equals to 2 sebab x tu function kan. Ini yang kita nak copy. Cert cert x plus 5 from 4 to 11. Awak buat macam ni sebiji, awak dah dapat dah markah ni. Awak masuk limits of integration. Alright, awak masuk limits of integration tu daripada mana ke mana. Alright, yang tadi pula, okay, awak dapat apply. Okay, awak dapat apply, awak relate dengan first previous part tu, awak dah dapat dah markah kat sini. Alright, sini. Okay, sini dapat dah satu markah. Boleh nampak tak? Awak relate dengan previous part. That means integrate, okay, integrate yang kita differentiate tu, okay, dapat apa? X cert x plus 5. Right, situ satu markah lah. Okay, then ni awak integrate dengan betul lah. Bila nak integrate, awak kena fikir method pula. Nak guna method apa? Method of integration. Jangan jawab product rule, jangan jawab quotient rule. Ini integrate, bukannya differentiate. Alright. So bila nak integrate, method apa yang kita nak guna ni? Method apa ya? Oh, sorry. Tak payah dah sebab kita antiderivative. Next step adalah you just substitute. Okay, sorry. Tak payah nak integrate dah sebab kita guna konsep antiderivative. Just substitute. Okay, substitute x equals to 11 minus dengan x is equals to 4. Besar tolak kecil. Jangan lupa, jangan terbalik. Dapat je. 2 step lagi. Continue sendiri. Okay, continue sendiri. Awak substitute x equals to 11 minus dengan x is equals to 4. Dan peringatan untuk soalan macam ni, okay, sebab soalan ni dia apply konsep of antiderivative. Kalau awak tak refer, tak relate dengan previous part, awak guna integration using substitution method. Kosong markah. Okay. Sebab apa? Sebab awak tak faham soalan dan awak tak apply pun relationship between part A dengan part B tu. Right? Dia akan dapat kosong markah. Tak kejam ke? Dah pesan banyak kali dah. Alright. Okay. Satu soalan lagi. Integration juga. Integration number 6. Okay, integration number 6. Evaluate. Evaluate chapter 5 ni. X squared over cert x plus 2. Integrate with respect to x. Okay. So macam mana nak integrate? Number 6 Cert x plus 2. Dia tak bagi apa-apa ni. Dia tak bagi, dia tak mention pun using method apa. Kan? And then dia tak bagi pun U tu apa. Jadi awak kena decide U. So macam mana awak nak decide? Awak tengok, ni bentuk pecahan. Betul tak? Bila bentuk pecahan, biasanya kita ambil U tu adalah denominator. Cert x plus 2. Alright. Okay, then saya hapuskan square cert tu dengan taking square both side. Okay, so taking square both side, we get U squared is equals to x plus 2. Alright. Okay, then awak differentiate lah. Bila kita let U, awak mesti differentiate. Jangan lupa. So, kita akan dapat
2u du is equals to dx. Betul? Awak differentiate x, awak akan dapat 1 kan? Differentiate x, awak akan dapat 1. And then, ini adalah du. Okay. So left side tu adalah du. Dx tu awak bawa ke right side. So kita akan dapat dx is equals to 2u du. Then x squared tu apa? X squared tu? Okay, x squared. Sekejap. Sini ya. Ni awak jadikan x sebagai subjek. So x is equals to u squared minus 2. So ni x squared is u squared minus 2. Gitu. Okay, ada power 2. Right. And then dx. Ni dx ni. Dx is 2u du. Right. Over denominator. Ni denominator. So denominator is u. Betul? U. Simbol ni integration. Saya tak tulis integrate daripada mana ke mana. Sebab variable kita berubah daripada x tukar kepada u. So saya tak tulis lah daripada mana ke mana. Jadi ni kita boleh simplify tak? Cancel out. Nampak tak? Boleh cancel kan? Okay, then yang tinggal apa? Function 2. Sekejap keluarkan 2 ni. Okay, integrate u squared minus 2 squared. So saya expand. Okay, so awak akan dapat u power 4 minus 4u squared plus 4. Integrate with respect to u. Okay, then awak integrate lah dengan betul ya. Awak akan dapat u power 5 over 5 minus 4u cubed over 3 plus 4u. Okay, daripada mana ke mana? Saya tak buat lagi. Saya buat indefinite integral plus c. Then, saya masuk balik. Next step awak continue. Okay, awak resubstitute. U is equals to, apa tadi? Cert kan? Cert x plus 2. Okay, then resubstitute balik. Lepas tu, awak masukkan limit dia tu sebab kita substitute balik variable x. Jadi limit kita tak berubah. Saya tak tukar limit So limit kita adalah negative 1 until 1. Awak masukkan balik limit negative 1 until 1 and then show your substitution. Okay, show your substitution, tunjuk satu-satu and then awak dapatlah answer dia berapa. Alright, awak dapatlah answer dia berapa. Tekan calculator dengan betul. Right, ni saya tak tukar limit lah. Right, kenapa saya tak tukar limit? Bagi saya lagi senang lah sebenarnya, takut pening. Cuma awak jangan lupa resubstitute back u is equals to set x plus 2. Right, show your substitution and then dapatlah answer berapa. Okay. And then B Roman tu bolehlah buat kot. Simple je kan. Integration biasa je. Cuma make sure power dia tu. Sin tambah tolak pecahan. Okay. Dengan betul lah. Okay dah. Last number. Ni. Nampak macam senang. Number 2 Roman. Integrate 1 until 5 x squared dx minus 9. Kejap. Dia terbalik kan? Nampak tak? Dia trik sini. Okay. Kita baca daripada kecil ke besar. Cuma kat sini dia jadi besar ke kecil. Nampak tak? Perasan tak? Jadi untuk solve soalan ni, cara nak tulis 1 to 5 function x squared dx. Right, equal minus. Okay, minus dengan kita nak ubah limit saya tu. Okay, daripada kecil ke besar. So minus dengan integration 5 to 9. Nampak tak? Saya ubah limit sini daripada kecil ke besar. Okay, 5 to 9
function is x squared dx. Bila kita ubah limit, okay, ubah limit daripada kecil ke besar ni, so awak jangan lupalah mesti multiply with negative 1. Right. So yang asalnya adalah negatif. So kat sini dia akan jadi positif. Nampak? Dia akan jadi positif 1 lah. Right. Then, bila macam ni, ni apa panggil? Properties of integration. Right. Properties of integration chapter 4. Okay. Lepas tu nak buat apa? Kalau buat number line, awak nampak tak? Kat sini 1, kat sini 5, kat sini adalah 9. 1 until 5, 5 until 9. Kan? Lepas tu awak tengok function dia. So now kita ada function apa? Ni. Ni function x squared. Hijau tak nampak. Okay. Tak nampak. Ni function x squared. Sini pun function x squared. Function yang sama. Right, function yang sama, limit yang berbeza. 1 to 5, 5 to 9. Okay, that means kita boleh combine dua tu. Alright, so bila kita combine dia akan jadi limits of integration start from 1 until 9. Okay, sebabnya function yang sama tapi limit yang berbeza. So 1 until 9 x squared dx. So bolehlah integrate dengan betul, continue sendiri. Okay. Then saya tinggal soalan area dengan A dengan B tu. A, B, C. Okay, number 7. Awak try lah buat sendiri. Tak faham, tak tahu, boleh tanya saya. Jangan segan silu. Saya tak reply terus pukul 10 awak message ke, pukul 12 awak message ke. Kalau saya tak reply, masa tidur dah masa tu. Saya reply subuh esok. Okay, sahur esok pukul 4 pagi. InsyaAllah anda akan dilayan. Okay. So, boleh continue. Awak siapkan satu set ni. Okay, wajib siapkan satu set ni. Senang. Nanti awak nak refer untuk final exam, nak study, tak ada lah tercari-cari. Nombor 7 duduk dekat page ni, nombor 6 duduk dekat page ni. Jadikan dia satu set. Alright, jadikan dia satu set. Senang awak nak refer, nak study nanti. Dah lah awak ni duduk rumah seorang-seorang kan? Betul tak? Maksud saya tak ada lah. Kalau kat sini adalah roommate kan? Adalah kawan boleh kita cari. Dekat. Paling jauh pun kena melangkaui blok. Gitu je lah. So, sebab kita duduk seorang-seorang kat rumah, kena pandailah biar sistematik sikit. Okay, buat exercise tu biar sistematik. Soalan BTS duduk dekat mana? Soalan revision quizzes dekat mana? Senang awak nak capai. Kan? Soalan tutorial dekat mana? Okay. Sekejap, ada apa-apa lagi nak tanya saya? Yang terbuku di hati, Alia Elisha, Alia Natasha. Ni Nurul Ain. Lepas tu apa? Atira. Madam. Diana. Madam. Siti Arifah. Pasal assignment individu, saya rasa tak ada masalah dah. DHT2 okay. So far dah hantar semua. Saya tunggu nak kirim markah je. Ashraf, tolong hantar DHT1. Yang lain saya rasa dah okey dah. Madam, saya dah hantar, madam. So kalau tak ada apa-apa, saya stop sampai sini. Awak continue, siapkan, completekan satu set ni, set D. Okay, thank you and Assalamualaikum. That's all for today. Bye-bye.